menangani persetujuan, adakah anda telah membaca dan memahami tentang terma dan syarat? Jika tidak, anda mungkin telah membenarkan data pribadi anda digunakan oleh pihak tertentu selain daripada tujuan sebenar. Oleh itu, baca dan fahami terma dan syarat sebelum bersetuju. Jom ambil peduli. Lindungi data pribadi. Berita ini dibawakan oleh Petronas Primax 95 dengan ProDrive. Ya, petrol pilihan kami. Oktober, tepat jam 8 malam, anda bersama saya Asrul Nizam Kadir dan rakan penyampai. Saya Syahira Izzati Yaakob, sejam dalam video utama. Salah strategi kegagalan pemerintahan terdahulu punca wawasan 2020 tidak tercapai. Beberapa cukai baru mungkin diperkenal tingkatkan hasil negara. Khazanah tiada hasrat jual kepentingan PLUS. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Malaysia perlu menstruktur dan menggembleng semula ekosistem perniagaan dan perindustrian bagi memastikan ia mampu diadaptasi dengan ekonomi masa depan selain penghasilan nilai secara efektif. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata, penstrukturan semula itu merupakan salah satu daripada tujuh teras strategik yang dibangunkan sebagai kunci untuk menjayakan inisiatif wawasan kemakmuran bersama.